Tak boleh ralik sini kepada sini. Yalah, sedang ompok nak lama dengan sangat lama. Kalau gitu saya nak panggil ya badan ya. Kalau gitu saya nak panggil oi awang oi. Awang. Oi awang oi. Bangun awang burung odang di don. Biar dia dengar selalu. Kalau gitu, oi awang. Awang. Oh, awang. Saya Michael Jackson. Bahasa Inggeris Michael Jackson. And you? Nak kena awak berani. Hang main-main dengan saya ni awak. Hang main-main dengan saya. Tak, tak. Cuba hang beliak biji mata hang. Oh. Buka biji mata hang besar-besar. Siapa duk diri pahang ni? Ha, nak suruh. Panas di hati saya ni awak. Beliak dah. Oi. Oi, yang tercongok dah tadi. Oi, kenal lah. Kalau kenal siapa? Ah, namanya Puteri Malik Musa. Puteri yang kau belakang kan? Oi. Saya macam puteri ke? Oi, maaf. Puteri pakai stadion? Saya nak kasi luar semua keluar, Cik Wang. Saya kenal lah, kenal. Kenal. Nama aja Raja Awal. Raja yang dihormati, yang dimuliakan, yang berhormat. Dan semua dah. Raja Malim Bungsu. Ah, awang pandai. Betul ke awang? Pandai. Bagus lah lagu tu. Dah siapa saya awang dah kenal dah.
Kenai? Dah ni awang dengar saya nak habaq bilang. Kalau saya tak habaq nanti mana awang nak tahu? Dengar awang ni lah di awang oi, dengar awang, awang oi, saya khabar bilang ni. Dengar awang bilang ni, awang oi, dengar awang, awang oi, saya khabar bilang ni. Kalau tak khabar bilang ni, awang oi, kalau tak khabar, awang oi, jadi mana nak tahu eh. Kalau tak khabar bilang ni, awang oi, kalau tak khabar, awang oi, jadi mana nak tahu eh. Tangkap lakon bilangi, awang oi, tangkap lakon, awang oi, kita hubung lakon eh. Awang? Cik Awang. Lah ni saya nak hang buat satu kerja penting ni awang. Kerja Cik Awang? Saya nak hang pi panggil kawan awang seorang lagi mai. Beritahu dia saya nak jumpa dia lah ni juga. Boleh tak awang? Boleh Cik Awang. Beritahu kat dia juga. Kerja ni kerja berat. Pasal itu hang nak buat kerja ni seorang memang tak boleh. Oh Cik Awang. Saya Cik Awang satu hari 75 kali makan Cik Awang. Wih. Pasal yang duk makan 75 kali tu saya duk tak percaya ni awang. Boleh ke tak ni pi ni? Boleh je awang. Betul ke? Betul je awang. Pilah ni juga. Jawan tu saya duk tunggu hang kat atas no? Ya, cik awang. Jalan selalu.